失踪的十岁男童阿卡莎是在上个月31号离家后，从此下落不明。男童走失消息随后在网络疯传。就在外界越加担心男童安危之际，15岁少年穆哈默伊斯迈昨晚入境安邦时，发现一名男童独自在巴士站徘徊。一问之下，才发现眼前的男孩是他弟弟的朋友，也就是网络疯传的走失男童。Saya nak berjalan-jalan pergi jumpa member kat Bukit Abang. Lepas tu kebetulan jalan jam, motor jalan slow. Lepas tu tengah jalan tu serempak dia kat bus stop. Masa tu pukul berapa tu? Dalam sebelum maghrib, 7.15, 7.10 minit macam tu lah. Masa tu adik tu buat apa? Tengah duduk kat situ, seorang-seorang. Lepas tu, you buat apa? Lepas tu saya terus berhenti lah, saya tanya dia gimana semua, tak nak jawab, dia menangis terus.由于男童无法指认出住家准确位置，伊斯麦只好将男童带回家里安顿，再通知男童家人。Dia penat, tapi dia just bagi tahu, dia ikut satu family ni pergi Giant. Lepas tu, diorang macam terpisah dan dia sesat, dia cakap.警方昨晚已经向男童录取口供，并送往国民大学医疗中心做健康检查。男童母亲承诺将会和前夫商讨孩子抚养事宜，确保类似事件不会重演。